ยพี่น้องชราของควานะอืมตะเบชพี่เนาะติสเตมินตังนี้ชุนาเกมีอมิกอมมาสงายวรอีดูร์เลปไอดูร์ดาร์เดนสงายบิวอืมซะพี่สเตวรอละแต่ดอปาตะลมเบชปาแต่ชีวันเดวเบนทบิอีเดลลุปาเดชะเบเนาะกะเตนุคนะโยดัสทีอุเตเฮมพีติชวยตุงาอยู่ไลใส่เตียรดจะจัดชวยไตมอเด็กบอยนี่ทีนี้มุปาวากะเบมีงาไลคิชวยไตมอเพลงเดียวตาอ๋อชุดปัญชาราตรีดำสเก็ตปั้มขนาดกันมีเยอะขนาดHiคีพนะจังเตอเอางงากะเต็มพอดีเยอะขอนเนาะจังไงมาคันดังเหรอฉันรังนะเนาอยู่พอคันไนสเต็มอืมยังสู้กับเธอว่ามันพูดกับกล้ามันจะกับเต็มอะไรจังพีได้ป่วยเนาะฮะมีสันเดมเหรอเออยังกะได้มันแอมน้ำบาร์พุนก็ได้เหนียวพอเออจะให้พุนเป็นเจ็บมันเออตะกว่าเป็นติบละพันและพริกจิปรลองเออได้ยุ่งที่น้องค่ะเพอเออให้ยุ่งทีก็น่ะจะสุดไปเพออืมกำเตยพอหมดกิเงาปังเกตชาสตาลที่น้องอันเตยส่งอุลอกอะไรอย่าไปเศร้าเร็วเพอแต่เสียชมจริงเอ๊ะแต่ฮันได้วิญญาณรับปลายแต่ละชิ้นเรื่องไปอย่าให้ยุ่งแล้วก็ใช่ไปเจอรถนะจ๊ะอืมอายุสามสิบอัสเตอร์อืมตาฮึตัวตัวตัวหำยำเร็วก็ได้เลยอัมเดนเร่ตุกนาละนั่งรัวอีกคิดอัมในไหมก็บรูลตัวฟุ่นฟุ่นก็เดนเด้อก็เดนอัมเร่เด้อตุกเช่นนั้นตุกนาเด อ๋อนี่เฮ้ยพี่กัตุ้ยมาย่ามาสบอนนะพี่แหละกินเป็นติบพี่เออโอ้สกิดมันเล่นอย่างติบแต่ไอ้ตัวฟุ้นพี่ติบเออเตวัดฟุ้นเอาโอ้เห็นตัวตัวอ
Oh, Sebon. Oi. Cerah mana? Sama cerah ni nih, Pak Daniel. Hari tu am Daniel kerai langgar gini gini naya. Oh, tipi dia mau kerja kuat tak? Oh, kamu tu mau? Baya. Ha. Tiap am tu kuat tipi mai. Hayung mau hospital mau kago mai, aku kamu kerja. Hayung ikago. Biar mau rasanya kamu tu tan di harap bola. Oh. Citong nai er ong na citong merawat kau tu tu Taiwan. Titen nai le eh mur mifun de tu ong ngap kita style. Hante ngupisai om seram mifun na tu seram ramai om tu ulam nai upan ramat om seram mifun. Misal sulit ramai itu bikin tentu mimiang ah ngau mihu em kamjing ramai pandang ah satu merma. Tisne seram om tu ong lamai be upan kadu om de. Mau buat mana panang til boy klaminga om. Senang klama, jika kita habis rapi nong, klam ni rapi tu cina hoga me. Ya, kalau teman kata mana le, jadi yap, jadi citom, jadi tencar, kamu le me. Mana dia ulang yap tetip ni tu om, ipan tetip ipan ini. Kamu ni tu, oh, na buat boy ke, kamu tu siaminga om le. Kecik sini organ usnya, me, awal awal me, biarap biarap ne, prabro. Teman, oh, menol poy me. Poy ne, wan lini jadi poy, oh, like. Oh, tak. Okay. Jadi aku pun omas bantu, te om nawan kau sungai. Oh, te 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 pi, te perlu mengyung pi smart cepat cewan te asram. Oh. Eh, cua lagi belum mahat eh, boy, ikut lekam tu tu pun lek, boleh seram tu no. Tada. Alah belum cua, cuma. Tada. Tada nang teh boy, pun mau pelan tengah le nang rata. Oh, pipi ya, ti cua kena tu teh, eh, belum dengan boy. Tada. Eh, kena. Owan, oi. Owan, oi. Cina betul lepas. Jika kamu ni nuti jauh, kamu beradanya? Wah, mesti jauh tu rumah. Pengajar yang am dender itu na? Dunia, dunia dender itu sih. Dender apa alam am? Am teri sih. Mesti jauh nak ada duit jauh enggak kui mah? Pak itu kat arti jauh tu pun enggak angkat tu kedeng jatuhan. Pak sih na Arab apa sih? Tak mah. Pak itu stok lagi stok itu na. Sedap ha. Sedap ha. Bila kamu mahu lehap terdeng suruh lehap rakyat kemat kita kajian. Baik pak negeri, pak kita tapi apa yang tentang orang apa? Jadi ia akan mahu kerja tapi nak yuk ibai nang. Tapi nak ibai terok lah. Yuk orang ibai kamu terlalu nak yuk ibai. Bila kamu berkui dengan yuk pun ibai pun. Tapi mah. Tapi tuan yang terma. Tuh. Aiy. Kamu terlalu yuk ngap kui mah. Aiy berkelar jangan. Aiy hujan jangan jat. Manuan selong rado nabi mah. Ah, hai semua. Rap tu, pi jangan rap kelam tu ada. Mana? Rap ni rap nangar kata tu rap. Empor kata meru kata. Tuan apa? Ila buram semua inong kerele. Jojo mim emburam mantiyah nanti doy pay. Buram pay mantiyah pay. Tuan em tu mau lama? Pay mah. Kau tu yuk kon kau tu kena ayam kau tu bos. Tuan tu em guan lu em tu. Em guan kau jom minin le. Senapu kena. Senapu kena ayam je itu yuk kon kau lak buat. Just em guanu. Yuk kon kau orang lain sangka tu. Tapi kamu lain sang awam pat main dari konon. Tanam tu mah? Apa? Mah. Thank you.
คนนี้จับเออติดจับพี่ทั้งปั๊มเอ็งงานอะไรกี่ชั่วสไตล์มั้ง